Tak boleh naik oh, sangkut lah. Banyak berat oh. Woohoo. Woo. Yeah. Ah, fight. Pam pam pam. Main pam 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 pam. Bibi, yes. Yes, mari jang. Pami, pami. Ah. Yeah! Fight, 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 fight. Yes. Yeah. Yes. Oi, tangle ship, tangle ship. Yes. Jangan pun palsu. Yes. Oi, tangle ship. Ada ni semua. Tangle ship again. Catch and release. Yes. Jalan, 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 pelak. Ush, what size? Hebat betul. Wow. Nanti nanti. Woohoo. Yes. Woo. Yes. Mantap. Okay. Oh,
kerapu, kerapu. Yes, yes. Yes. 哇，好恶心，好恶。Lagi masuk lah kan. Ada bang, dia pasal situ, tiup, tiup. Sangkut. Yes. Tik ah, dia pinggir tik. So, simbang tau dia, tiga. Bagi sana. Masuk.
Take off power!